pakai je. So far hari ni generally good lah. So hari ni tak akan kita penghasilkan lift the spectrum lah. So that we know the potential of you at the maximum potential. Cuba kita boleh baca from here boleh? Okay, insyaAllah tak ada masalah lah. Then awak tukang jarak yang selalu membaca. Okay, boleh boleh sini eh. Oh boleh kat sini? InsyaAllah. Can you hold this? Okay. Sekarang dah how many button tight is here? Satu saja. Sekarang boleh? So your patient was? Patient was? Saya letak ni depan hidung. Saya pegang tangan kiri. Saya letak ni depan hidung dia. Now cuba Hazirin tengok kata every kan. Kita mahu pipi. Apa? Kata every apa kali kanan. Ah, every okay. Kan? Okay, sekarang jelas ke every. Jelas. Okay, sekarang every fokus dekat every saja. Saya tolak ke depan kalau jadi blur kamu. Cakap kamu. Kita tolak ke depan. Kalau dia kamu, kita tolak. Apa dia? Dia nak cek apa? Apa? NPC. Lagi? Itu sahaja. Injection sikit eh. Kau buat contact lens kat sini berapa? Boleh. Free eh? Tengok harga dah ni. Kalau you try tu dapat free lah. Maksudnya kita bagi tu. Oh. Nak yang free je tu. Oh boleh juga awak. Itu saja. No problem. Okay. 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 Okay.